Bincang semula kaedah penilaian hartanah, kata Menteri Kewangan Malaysia Lim Guan Eng. Pada 30 hari bulan April yang lepas, Menteri Kewangan kita telah menyarankan agar perbezaan antara valuation daripada GPPH dengan penilai swasta dikurangkan kerana beliau mendengar ura-ura daripada luar mengatakan terdapat jurang yang besar antara cara penilaian JPPH dengan valuer luar ataupun valuer swasta. Beliau menyarankan untuk JPPH melakukan satu gubalan bagaimana mengurangkan jurangan tersebut. Ini bagi mengelakkan daripada persepsi luar yang tidak baik terhadap sektor hartanah kita, di mana jurang tersebut boleh menyebabkan keyakinan pembeli ataupun market player menjadi kurang. Beliau ada menyebut bagaimana valuation ataupun penilaian dibuat tidak hanya berdasarkan kepada comparison ataupun perbezaan sahaja, tapi turut dia ambil pakai penyusutan kos. Jadi apakah valuation ataupun penilaian, adakah penilaian tu boleh dibuat sesuka hati ataupun penilaian perlu mengikut standard-standard yang telah ditetapkan oleh JPPH. Sama seperti real estate agent, segala operasi termasuklah office, fee dan sebagainya telah ditetapkan di dalam tiga undang-undang utama ni. Satu ialah akta, dua ialah rules dan yang ketiga ialah standard. Jadi kita ada Malaysian Estate Agent Standard, yang ini yang dibelajar oleh semua rakan niaga baru yang ingin mengambil mendapatkan rentek di NCC. This one kita belajar dekat kos 2 hari tersebut. Manakala valuer pula, mereka ada standard mereka sendiri. Dekat dalam standard tu disebut segala peraturan yang perlu dilalui oleh badan penilaian. Jadi di dalam standard tersebut, untuk standard 11 bagi amendment yang terbaru, telah dinyatakan apakah kaedah-kaedah untuk penilaian dibuat. Basically kita boleh huraikan secara ringkas ada 3 jenis method yang perlu dilakukan untuk membuat penilaian. Satu ialah seperti yang Menteri Kewangan kita sebut, comparison method. Dan yang kedua ialah investment approach. Sementara yang ketiga ialah cost method. Sebelum satu-satu penilaian itu dikeluarkan, jurunilai yang bertanggungjawab untuk menilai hartanah tersebut perlu memilih untuk lebih daripada satu kaedah. Jadi setiap kaedah yang dipilih itu perlu didatangi dengan report ataupun bukti ataupun evidence yang kukuh yang menyokong hasil daripada pengiraan ataupun penilaian tersebut. Semua jurunilai, tak kisah sama ada di swasta ataupun kerajaan, JPPH, mereka semua perlu menggunakan kaedah yang ataupun standard yang sama dalam mendatangi penilaian. Jadi mungkin ada perbezaan tidak mungkin boleh banyak kerana setiap valuer mereka perlu mengeluarkan assumption mereka, tapi assumption tersebut perlulah mengikut lunas-lunas yang telah ditetapkan oleh standard practice yang ada dekat dalam valuation. Berbalik kepada saranan daripada Menteri Kewangan, maka apa yang diberitahu bila ditanya oleh pemberita kepada Ketua Pengarah JPPH, SR Ahmad Zailan Azizuddin, beliau mengesahkan ada berbagai kaedah yang boleh digunakan untuk mendatangi penilaian. Tetapi beliau ada memberitahu juga pada pemberita, kos dan nilai adalah berbeza, yang ia mungkin lebih tinggi dari nilai dan lebih rendah daripada nilai bergantung kepada approach yang dibuat. Tapi kalau sekiranya ingin dibuat kaedah penilaian penyusutan kos, maka bukti-bukti
yang boleh digunakan sebagai sokongan kepada jumlah penilaian tersebut perlu dihadirkan oleh developer. Jadi kat sini ada isu sama ada kerajaan patut untuk campur tangan dalam commerce practice, which is dengan memaksa developer untuk memberi kos-kos yang tepat berkenaan dengan development mereka ataupun pembangunan mereka. Jadi itu soalan yang dikembalikan kepada kerajaan. Of course, kalau sekiranya kerajaan merasakan method ini adalah penting, maka kerajaan boleh saja meletakkan ia sebagai satu syarat di dalam Akta Housing Development Act ataupun Akta Pembangunan Perumahan. Bagi saya, komen Ketua Pengarah JBPH amatlah tepat. Beliau memulangkan kembali kepada kerajaan untuk menentukan sama ada patut ataupun tidak memaksa developer untuk menyiarkan semua bukti-bukti kos yang terlibat dalam pembangunan mereka. Baiklah, saya serahkan kembali kepada you. Apa pendapat you? Komen you berkenaan dengan saranan daripada Kementerian Kewangan kita. Adakah you setuju ataupun tidak setuju? Sila komen. Dan jangan lupa untuk share, thumbs up serta subscribe. Kita akan berjumpa lagi di ruangan ulasan berita Coach Hartanah. Jumpa lagi di lain kali. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan Hartanah serta kejaya Hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.